Kongres Kecaksaan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam QPEC, Polis Diraja Malaysia PDRM, Angkatan Tentera Malaysia KTM, Malaysian Medical Association MMA, Malaysian Dental Association MDA, Majlis Persatuan Akademik Malaysia dan Majlis Pendaftar IPTA. Pihak QPEC juga telah menyenaraikan 7 perkara untuk diteliti semula oleh kerajaan. Pertama, pemindahan mata gaji yang kurang adil. Kedua, kekanan tidak diberi pengiktirafan. Ketiga, gaji maksimum. Keempat, grade yang kekal yang tiada pergerakan. Kelima, kenaikan gaji 7 hingga 13%. Keenam, penukaran gelaran jawatan. Dan yang ketujuh, jurang gaji antara kumpulan pengurusan tertinggi dan kumpulan pelaksana. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam hal ini kerajaan amat mengharapkan kefahaman dan kerjasama penjawat awam untuk sama-sama mengharungi dan mendepani cabaran ekonomi global yang tidak menentu. Sungguh pun kita telah berjaya mengeluarkan negara daripada gelora ekonomi global ini. Namun usaha perlu digandakan bagi memastikan tahun-tahun mendatang negara kita akan terus bebas dari belenggu ini. Ingatlah bahawa apa yang kita lakukan hari ini sudah tentu akan mempunyai kesan jangka panjang. Kerajaan tidak rela Malaysia menjadi sebuah tragedi kewangan seperti negara Greece dan negara-negara lain. Justru kerajaan dalam membuat sesuatu keputusan perlu memikirkan langkah terbaik yang mana pada satu masa perlu mendahulukan kepentingan rakyat, tetapi dalam masa yang sama faktor-faktor lain tidak boleh dikesampingkan, terutamanya kelestarian kestabilan ekonomi negara ataupun dalam lain-lain kata keupayaan kewangan kerajaan mesti diambil. Untuk menjamin ekonomi negara tidak terkesan oleh senario ekonomi global yang tidak menentu, kerajaan perlu meneruskan usaha mengurangkan defisit fiskal negara. Alhamdulillah, usaha-usaha ini telah pun menunjukkan kesan yang memberangsangkan. Pada tahun 2010, defisit fiskal negara kita mencecah 5.6%. Pada tahun 2011, kita telah berjaya mengurangkannya kepada 5%. Dan pada tahun ini, harapan kita ialah untuk mengurangkannya kepada tahap 4.7%. Tuan-tuan dan puan-puan, setelah meneliti cadangan QPEC dan setelah mengambil kira implikasi kewangan yang terlibat, maka dengan ini saya mengumumkan keputusan kerajaan seperti berikut. Yang pertama, kerajaan mengambil keputusan struktur saraan baru perkhidmatan awam atau SPBA yang diperkenalkan pada 1 Januari 2012 dibatalkan. Dan sistem saraan kembali kepada sistem saraan Malaysia atau SSM yang ditambah baik. Kedua, pelubuhan sebuah Suruhanjaya
yang akan dianggoti oleh semua pihak berkepentingan yang bekerja melalui prinsip musyawarah, perundingan dan permufakatan untuk mengkaji secara komprehensif dan holistik perkhidmatan awam Malaysia yang bukan sahaja melibatkan sistem secara am tetapi juga rupa bentuk perkhidmatan masa depan yang diperlukan oleh negara. Sebarang cadangan yang disyorkan oleh Suruhanjaya khas ini akan dipertimbangkan oleh kerajaan mengikut kemampuan kewangan negara. Ketiga, selaras dengan komitmen kerajaan, dan komitmen ini tak lari daripada apa yang saya telah umumkan dalam ucapan belanjawan 2012. Suka saya umumkan pelarasan gaji berdasarkan jadual gaji matrik sistem saraan Malaysia SSM mengikut peratusan bagi grade-grade seperti berikut. Pelarasan gaji sebanyak 13% bagi kumpulan pengurusan dan profesional dan kumpulan pelaksana di grade 1 hingga grade 54. Kedua, pelarasan gaji sebanyak 9% untuk grade utama dan grade H, C, B serta A, dan pelarasan gaji sebanyak 8% untuk terus 3 dan 2, dan pelarasan gaji sebanyak 7% untuk terus 1 dan ketua Jabatan Negara. Keempat, struktur gaji sistem saraan Malaysia akan diubah sesuai daripada jadual gaji matrik kepada jadual gaji minimum maksimum dengan kadar kenaikan gaji tahunan KGT bagi grade 1 hingga 54 ditetapkan di antara 80 hingga 320 ringgit mengikut grade. Kadar kenaikan gaji tahunan bagi juta dan ke atas ditetapkan kekal menggunakan kenaikan gaji tahunan SSM dengan diberikan pelarasan mengikut peratusan yang ditetapkan. Kelima, kerajaan juga bersetuju kadar-kadar bantuan sara hidup atau pola bagi kawasan B dinaikkan daripada RM200 sebulan kepada RM250 sebulan, dan bagi kawasan C kadarnya dinaikkan daripada RM100 sebulan kepada RM150 sebulan. Kerajaan juga bersetuju bayaran insentif perkhidmatan kritikal BITK, bayaran insentif wilayah BIW, bayaran insentif pendalaman BIP, dan bayaran insentif subjek pendidikan BISP dikekalkan pelaksanaannya mengikut peraturan yang ada di bawah sistem saraan Malaysia. Kepada guru-guru, kerajaan amat komited terhadap kebajikan dan prihatin kumpulan ini. Maka saya dengan sukacita mengumumkan bahawa kerajaan akan mengekalkan keputusan penambahbaikan laluan kerjaya berasaskan prinsip time-based pegawai perkhidmatan pendidikan seperti mana yang diumumkan dalam bajet 2012. Tuan-tuan dan puan-puan, saya berharap dengan keputusan ini dapat meredakan ketidakpuasan hati yang wujud di kalangan pejabat awam di pelbagai peringkat. Bagi isu-isu lain berkaitan perkhidmatan dan skim perkhidmatan, perkara ini akan dikaji oleh Suruhanjaya yang saya umumkan tadi. Saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar keputusan yang dibuat ini mudah-mudahan menjadi penyelesaian terbaik bagi manfaat dan masalah maslahah seluruh penjawat awam. Saya berharap
agar penjawat awam akan terus bersama-sama kerajaan mencipta lebih banyak sejarah kejayaan dalam menuju masa depan Malaysia yang lebih baik untuk kita, keluarga dan anak-anak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.